Okey, sebelum saya start, saya nak memberikan sedikit penerangan mengenai ataupun introduction mengenai artis curator Wong Hoi Cheong. Of course, saya rasa semua yang hadir pada hari ini sudah mengenali Hoi Cheong, tapi sebagai penghormatan kita briefly lah bagi introduction. Jadi Wong Hoi Cheong dilahirkan di Pulau Pinang, Malaysia pada tahun 1960. And dia menerima Bachelor's in Art in Literature from Bronte University, Massachusetts pada tahun 1982. Kemudian Masters in Education from Harvard University in 1984. In 1986, he received an MFA in painting from the University of Massachusetts, Amherst. And in 2011 was awarded the Rockefeller Foundation Bellagio Creative Fellowship. Dan seperti mana yang kita tahu, Hoi Cheong pengkaraan beliau merangkumi bukan sahaja seni konvensional seperti painting dan drawing, tetapi merangkumi lebih pada towards the end of his journey, lebih kepada seni yang bersifat interaktif dan participatory, especially daripada community dan itu sebenarnya pada hari ini yang ingin kita gali, dan kita harap Hoi Cheong dapat berkongsi dengan kita mengenai projek-projek yang telah beliau jalankan. Antara pameran-pameran yang ataupun group exhibitions internationally yang beliau ambil bahagian adalah seperti di Asia Pacific Triennale Brisbane pada tahun 1996, Art in Southeast Asia Glimpses into the Future Museum of Contemporary Art Tokyo pada tahun 1997, Fukuoka Asian Art Triennale Japan 1999 and 2009, Venice Biennale in 2003, Liverpool Biennale 2004. Kemudian there's also Asian Contemporary Art in Print by Asia Society New York in 2006. Dan kemudian Negotiating Home History and Nation at the Singapore Art Museum in 2011. And also the Taipei Biennale in 2008. Dan karya boleh dikatakan dua karya terakhir beliau adalah di Folkestone United Kingdom, dan juga the latest di Russia, Project Manhole. Nanti kita dengar sendiri penerangan oleh Wong Hoi Cheong. Kemudian sesi selepasnya kita akan buka kepada anda semua untuk sesi soal jawab dan juga untuk penonton di rumah. Okey, tanpa membuang masa, saya serahkan kepada Hoi Cheong. Terima kasih Puan Hanim. Assalamualaikum, good afternoon. Thanks for inviting me. And saya hari ini agak blur sikit, tak sempat nak habiskan penyiapan untuk talk. Apa tu? So, maaflah kalau saya slow sikit nak cari file untuk tunjuk. And I will talk in BM dan English. So, Chinese pun boleh. Kita cubalah. Okey, saya bagi apa yang nak tanya saya dapat jawab. Cikgu tanya saya jawab. Okey. Boleh. Kenapa? Okay, kita mengalami masalah teknikal sedikit, minta maaf.
Jadi sementara itu bahan semua dalam komputer saya. Ya, Kita itu. ada connector, so Dan masalah kita. And then ada bahan yang kat cloud. Ya. Kita Tunggu download daripada cloud. Anyway, kita tahu yang Hoi Chong adalah seorang artis yang bukan sekadar artis. Dia banyak sangat dia punya pembibitan beliau, bukan sahaja untuk seni sebagai aesthetic pleasure dan tetapi merangkumi lebih kepada aspek-aspek sosial dalam kehidupan. Dan kerana itu saya sendiri memilih tajuk yang seperti mana yang kita bawakan, iaitu Kepedulian Sosial Melalui Seni. Kerana saya fikir Hoi Chong adalah orang yang terbaik untuk memperjelaskan atau berkongsi tentang projek-projek yang berkenaan dengan keprihatinan sosial. Okay. Yeah. Okay. Oh, I start. I thought you nak tanya question. Oh. Okay. Okay. This was saya start. Okay, saya ada beberapa soalan sebenarnya. Dia tanya soalan. Okay. Dia nak buat cara gitu. Sementara saya pernah bekerjasama yang melalui dengan Hoi Chong secara rapat. Sewaktu projek archive Ismail Hashim dengan Fargana itu. So sewaktu berbincang dan kita juga pernah terjumpa di celah-celah archive Ismail Hashim nota-nota asal yang dibuat oleh Hoi Chong sendiri. So saya begitu terpesona dengan catatan tersebut kerana di situ beliau ada tercatat tentang industri revolusi industri campur dengan subculture kaum Melayu Islam, tentang rock, tentang lirik left-handed dan sebagainya. Terus saya begitu saya tak sangka lah Hoi Chong punya pemikiran telah merangkumi pelbagai aspek. So saya nak tahu apa sebenarnya yang Hoi Chong lihat dalam bila nak berkarya tu, apa yang you lihat sebenarnya. Then there was this note yang mengatakan artis haruslah menjadi researcher. Artis tak boleh dia dah lupa, nak cari balik. Saya bawa ada 3 tentang artis kena. So saya fikirkan dia memang ada sejak dulu lagi. Hoi Chong ni memang dah ada ciri-ciri sosialis dalam jiwanya, yang mungkin mementingkan seni untuk masyarakat. Kalau kita imbas kembali tentang konsep tersebut, especially Osman Awang yang hebat dengan yang kita tahu terlibat secara dekat dengan asas 50 memperjuangkan konsep dan ideologi itu. So saya rasa Hoi Chong pun ada dapat influence lah. Mungkin boleh cerita lah sikit ya. Okey, ada 2 perkara atau 2 event saya ingat yang dapat influence saya tentang isu sosial dan isu subculture. Yang pertama tu isu sosial. Waktu saya di sekolah menengah, entahlah kenapa saya terlibat dalam satu kes mahkamah. Student mendakwa cikgu. So atau pelajar tu mendakwa sekolah tentang satu isu lah, saya pun dah lupa, tapi saya jadi saksi.
tiap-tiap hari kena pergi mahkamah, duduk dalam mahkamah. Lagi satu saksi tu cikgu, dia cikgu matematik dan cikgu bahasa Melayu, tapi keturunan dia orang Tionghoa. So waktu kita tunggu untuk giliran kita menjadi saksi, kita sembang lah. So dia suka dengan sastra Melayu. So dari dia yang saya belajar sastra Melayu dan sastra Indonesia. So dari dia yang saya belajar, ada pemuisi panggil Usman Awang ke, ada pemuisi panggil Rendra, ada sastrawan panggil Iwan Simatupang, Shannon Ahmad. Semua ni saya belajar dari cikgu saya lah. So dia bawa buku ke apa ni, mahkamah witness room lah, bilik saksi. And then he used to explain to me cerita tentang sastra Melayu, kemewahan dia sastra ni. So I started reading sastra Melayu waktu tu, and then kat sekolah menengah lah. And that got me interested in, bila saya dah buat seni, saya menggunakan puisi dari Usman Awang, Rendra, Shannon Ahmad sebagai benih untuk idea. Dan waktu tu saya buat painting, so untuk painting lah. Nanti kita tunjuk. Yang event yang kedua yang memberi saya minat pada memahami subculture adalah bila saya baru pulang dari Amerika Syarikat. Pemikiran saya dah dipengaruhi orang barat lah, so benana, dah lupa cakap bahasa Malaysia. So waktu saya balik tahun 87 macam tu, saya naik train dari Kuala Lumpur balik kampung ke Penang. And then waktu saya ingat event tu jelas sangat. So when I took the bus from KL to Penang, waktu tu saya merokok. Then tengah jalan bulan Disember, and then tengah-tengah nak merokok. Pergi kat tengah-tengah, waktu tu tengah-tengah train tu, you boleh diri sana merokok kan. So I went there to smoke, and then ada satu perempuan lawa sangat. Dia pun merokok. So kita sembang lah, perempuan Melayu lah. Nak tanya dia, apa nama you ni? Saya Ella. So I said, apa pekerjaan you? Saya penyanyi. So waktu tu Ella dan the boys tengah jalan kat Penang, Pesta Pulau Pinang, mereka menyanyi. So kita sembang, and then after that I said, datanglah tengok show kita. So I said, okay, sure. So malam tu, 2-3 malam lepas tu saya pergi pesta, and then dia kata, you pergi apa ni kat belakang, you tanya Ella jemput. So I pergi, so I dah masuk belakang, and then waktu tu left-handed pun ada persembahan. So dari situ saya mula suka rock kapak lah. And then bila balik kat KL, saya lipat dengan member semua kat Central Market. And then waktu tu saya kenal Joki. And so I started knowing subculture lah, dari left-handed Ella tu, and then dan lepas tu baru dari buat sendiri tu. apa tu? Buat sendiri lanang tu. Yang Joki, and then Bayu dan aku ni, kita pergi jumpa Joki lah kat Central Market, tanya dia jika dia nak terlibat dalam show kita. And then so yang Warbox Lalang dan Killing Toast tu 3 orang, Bayu, Raja Syariman dan aku terlibat dalam show tu. And then opening sequence tu dibuat oleh Carburetor Dam. And then waktu masa tu slam dancing lah yang in thing to do. So kat balai seni kita ada slam dancing, sampai orang jatuh, berluka-luka semua. So it was generasi lain lah waktu tu, zaman lain, zaman kuno dah. So that's how I started getting interested in these issues. Dalam sastra Melayu. Sastra Melayu ni, so itulah detik yang bagi you expose to sastra Melayu masa di mahkamah tersebut. So about 16-17 years old lah, 16-17 macam tu. I started Started reading lah. So I beli sastra Melayu, beli
banyaklah yang terjemahan pun ada. Sebab saya ada nampak satu title painting Rancau Sepanjang Jalan. Itu daripada karya Shannon Ahmad. So actually I suka macam mana cara you bagi dia menggunakan aspek itu pada karya ini? So yang itu interesting juga because when I did Rancang Sepanjang Jalan, saya tak kenal Shannon Ahmad. Lepas tu saya pergi bagi homage lah pada Shannon Ahmad waktu dia pensyarah kat USM. Bila I balik dari US, pulang dari US. So waktu tu I tak kenal Shannon, tapi I dah baca Rancang Sepanjang Jalan, and I really like the idea of dah lupa dah. Bapa dan ibu dengan 7 atau 6 anak perempuan semua dipendam dan bos tak main. Saya baru cakap tentang kita 2 orang pergi Central Market cari joget, ingat tak? Untuk show box ni. Okay, anyway, so Rancang Sepanjang Jalan tu jadi satu, saya rasa very beautiful lah, and then menyentuh tentang masalah petani dan masalah kelompok Makai, terutama orang Melayu lah, kat Kedah. So that also got me interested into social issues and benda-benda macam tu lah. So it was dan Rendra, of course, and then Usman Awang, and then Shannon Ahmad, and Samad Said lah, Sabina. So menjadi satu novel yang penting untuk saya dalam sebagai reference tentang orang Makai bawakan lah. So that's how it got me started, and then also waktu sebelum saya pergi US dalam masa 3 bulan tu, I buat satu trip. Dulu student suka sebelum pergi universiti kan kita bawa kereta pergi jalan ke Malaysia. So I did a round Malaysia trip, Kedah, melalui yang highway yang baru buka ke Kelantan. Dan dari Kelantan saya ada kawan, kita turun. So saya duduk kat Penang. So Penang tu agak middle class sikit. And then bila I pergi Perlis, Kedah dan terutama Kelantan dan Terengganu, saya jadi macam exposure lah, kesedaran tentang kehidupan orang bukan middle class orang bawahan. And then so that got me interested. And then bila I pergi universiti, I took a lot of social science, critical theory, philosophy, and then cuba memahami isu ini lah. So that's how I started. So actually at first my interest bukan dalam seni painting, was in literature because of Shannon Ahmad. So sastra lah yang saya suka. So Shannon Ahmad sama saya, so I belajar sastra. And then yang sastra Melayu tu saya baca sebagai novel saja, tapi sastra bahasa Inggeris I had to study lah untuk exam because yang itu major saya, so bidang saya dalam sekolah. And then philosophy lah yang banyak juga. So lepas tu macam mana? Boleh cerita sikit yang development lah, from your painting on canvases, and then okay, saya mula kita start installation dan sebagainya. So actually dari 80-an saya buat painting, and then saya belajar painting, dan saya belajar painting agak formal. You tahu kalau you tanya student, ex-student saya kat sini, I'm a real formalist painter. Saya mengajar macam mana nak mix, campur oil paint, macam mana nak buat bekas untuk cuci berus, benda macam tu. So very traditional. So kalau you pakai cold color, cold red dengan warm red, apa perbezaan dia between cold yellow and warm yellow, cold green and warm green. So kalau you mix cold and warm, apa terjadi dengan cat tu? So I was so my background, latar belakang tu
very traditional abstract painting. So I studied with cikgu-cikgu yang student Hans Hofmann. Hans Hofmann adalah abstract painter. So I studied very traditional painting, and that's why I put up Matisse. So Matisse sampai sekarang is still one of my favorite artists. And then I just want to put it up because sekarang saya kurang terlibat dalam dunia seni, and then saya dengar lah kononnya estetik tu perkataan yang buruk sekarang dalam dunia seni KL. I tak tahulah dengar tu. True lah. Estetik jadi isu yang sesuatu yang menggelikan, macam traditional sangat, tak contemporary, tak tahu. So saya dengar tu. But I am truly believe in aesthetics. Politik tu actually jadi sebagai pening untuk seni. And then bila I buat seni, orang yang kenal I tahulah bila I cakap tentang seni, I cakap tentang estetik, tentang macam mana ciri-ciri bahan, gelanggang untuk permainan seni, apa syarat dia peraturan seni, bukan formal lah macam peraturan, the rules of the game lah kononnya. So saya nak mula dengan cerita ini because sampai sekarang I rasa tak penting kita buat seni sosial. Kalau you nak, you buat lah. Kalau tak nak, bukan penting because gelanggang bidang seni tu ada peraturan sendiri. For example, kalau kita banding, I think some of you might have heard me say before banyak kali dah. Kalau you banding badminton dengan tenis dengan bola sepak, tiap-tiap permainan ni ada gelanggang sendiri. So kalau you main badminton, aircon dan kipas jadi masalah besar, kan? Dan kita perlu ruang dalam satu bangunan, ruang dalam lah. Tapi kalau you main bola sepak kat luar, dan kalau ada angin pun bukan menjadi masalah. Kalau you main bola sepak, peha dan betis adalah alat yang penting untuk permainan. Tapi kalau you main badminton, tangan penting. Tapi ada perbezaan juga. Tenis tu you pakai tangan, satu tangan, gerakan tangan. Tapi badminton you pakai wrist movement. Wrist tu pakai apa? Perjalanan tangan, wrist movement. So kalau main badminton you tak pakai satu tangan, you pakai wrist movement yang penting. So tiap-tiap bidang ada syarat-syarat, ada jangkaan, ada ciri-ciri, ada macam peraturan khas lah untuk tertentu untuk bidang tu. So for me, painting is about aesthetics. Painting is about beauty, and that's why I show this painting because yang quote yang Matisse selalu guna tu adalah, I'll read it up to you. Art should be like a good armchair in which to rest from physical fatigue. So I rasa itu bukan salah kalau you nak buat seni macam tu. And also galleries that I work with, all the way from Maywan ke Beverly dan Adeline kat Valentine Willie Fina, semua tahu saya selalu kata kalau orang nak buat painting koi fish, biar mereka buat painting koi fish atau painting kuda apa, kita pulang, yang itu bukan penting. Apa yang penting adalah konten yang macam mana idea tu disampaikan. That's important to me. Okay, mungkin anda semua boleh juga terus bertanya, tak payah tunggu sampai akhir. Kalau ada apa-apa terus tanya, kemukakan soalan. Saya cuma nak tahu bagaimana Hoi Chong membahagikan yang juggle between the two, activism, politik dan juga seni itu. Of course dia ada sesuatu yang
boleh membezakan kan? Okay, actually sempadan atau garis di antara art and activism bagi saya lah completely terpisah, tak ada berkaitan. Tapi kalau you nak ada satu berkaitan, ada satu intersectionality, ada satu crossover bukan masalah juga. So for me personally, bila saya buat seni, saya seorang seniman, and when I do activism atau politics, saya sebagai orang politik atau aktivis. Saya tak suka menggabungkan dua. Okay, kerana apa alasan dia? Okay, I feel that sometimes tengok trend 10 tahun dulu, trend art menjadi art kena buat sesuatu yang menyentuh isu manusia lah, isu sosial tu, and then semua artis nak buat macam tu. And then untuk apa? I mean, what is your real connection to that issue? Anda perlu mengalami isu tu tak? Event tu, experience tu. Selalu yang itu dipetik dari idea dan disampaikan melalui art. Yang kita salah juga. But so when I did a lot of this kind of things dululah, okay, kita boleh tunjuk example sekejap ya. Mana nak pergi hard drive? Okey, dah. Macam mana nak buat full screen? Sorry. Orang bodoh. Full screen. Okay. Tahun 2007, saya dijemput tahun 2007, bukan 2007, saya dijemput untuk participate dalam Istanbul Biennale, dan curator tu minta saya pergi sana, duduk kat sana 3 bulan tu, untuk membuat research dan keluarkan satu work baru. And then yang ini turning point lah untuk saya membezakan so-called seni sosial dengan aktivisme. Saya nak bezakan kerana projek ini. So saya dijemput pergi sana, and then dari kecil dulu, sekarang tak adalah, orang muda tak tahu, dulu tiap-tiap tahun mesti ada sirkus datang kat pekan bandar, and then semua orang satu family pergi tengok sirkus. And then waktu pergi tengok sirkus, you tahulah yang all the actors semua, a lot of them are gypsy, kita panggil gypsy. Gypsy tu selalu kerja kat sirkus lah. So sejak kecil, I nak lari dengan gypsy, pergi duduk dengan gypsy dan dalam sirkus lah. Yang itu saya fantasi budak kecil lah. So I've always been very interested in the Roma. Sekarang perkataan yang politically correct tu Roma, golongan Roma lah, atau kaum Roma. So and then gypsy tu kerana actually Roma tu asal dari India. Waktu penjajahan atau gerakan Alexander the Great, dia ada bawa orang India dari Rajasthan sebagai slave balik ke Greece, and then lepas tu bila dia pergi Egypt, dia bawa ke Egypt. So gypsies tu Egypt lah, dari perkataan Egypt, and then mereka slowly travel through Europe,
and became part of the community. There are, I think, 12 million gypsies now. And then kebudayaan gypsies ada persamaan dengan kebudayaan orang India. So anyway, I was very interested in working with Roma, and then bila I pergi Istanbul, saya tahu kat Turkey ramai orang gypsy. So and then everybody was asking me, kenapa you nak kerja dengan orang gypsy? Orang gypsy ni mereka pencuri lah, penrogol lah, semua orang benda-benda yang social problem, benda yang buruk orang berkaitkan dengan orang gypsy, pencuri lah semua. So sampai taxi driver tak nak bawa saya pergi sana. So saya contact dengan NGO yang kerja dengan community tu, and then mereka bawa saya masuk. So kita kena ambil bus, and then dari bus tu kena jalan ke tempat tu. So ini kawasan Sulu Kule, the oldest gypsy or Roma community in the world. Maksudnya oldest sedentary. Actually orang, kalau kita bayang orang gypsy selalu travel kat caravan kan, tak ada rumah, tak ada rumah tetap, and then tak ada negara tetap, mereka travel dengan caravan. Sebenarnya orang tak suka gypsy, so tiap-tiap tempat mereka dipinggirkan, dibuang, so mereka kena travel, and then lepas tu kena buang lagi. So that's why gypsies travelling all the time, nomadic. So tapi itu bukan mereka nak jadi nomad, kerana dibuang, di ostracize lah, dihalau dari kawasan tu. And then sampai baru dekat tahun 2008 tu ada satu perkara yang really disturb me. Ada 3 gypsy children kat Italy swimming on the beach. They were drowning, and orang tak nak sentuh orang gypsy, biar mereka mati lemas lah. So 3 budak mati lemas kat Italy. So bila saya masuk kawasan Sulu Kule ini, ada satu perbincangan agresif, perlawanan. You tengok gambar ni semua. So belah kiri ni United Nations nak membantu kawasan tu, kerana kawasan Sulu Kule ni imminent destruction. Mereka nak runtuh rumah tu, flatten the whole area, membuat rumah baru. And then ada council yang dari municipal council lah, perbandaraan majlis kan. And then ada community leader macam RA lah, orang community tu. And then ada NGO, ini orang NGO belah kanan. So when I went there, they were having this meeting, and then I started listen to the meeting, and lepas tu I tanya Imam Asem. So I told him, boleh tak Imam, saya kerja dalam community, saya nak kerja dengan community dan buat sesuatu seni ya. Tapi apa yang nak keluarkan tu saya pun tak pasti lagi. So he said, kalau you sedia, you jujur, you ikhlas, of course you're welcome. Tapi selalu orang take advantage of us lah. So saya sedar tentang perkara ni. And then NGO yang saya kenal tu ingat saya nak buat sesuatu benda sosial dalam tu lah, because mereka NGO kan, mereka represent the needs of the community. So I kenal actually Funda tu NGO, Asli dan Korhan tu arkitek, and Eves and Cassidy dari United Nations. So I kenal, I bincang dengan semua orang ni except yang council ni orang. Saya sembang dengan dia. And then after that I started working in the community. Okay, waktu saya masuk community tu, kerajaan dah mula lekat stiker-stiker kat perumahan. Yang ini kita nak runtuh, yang ini kita nak destroy. So all these images are of the place. So and saya jalan dalam community, so separuh dah tak ada rumah, duduk kat kemah. And then yang tempat tu macam kedai untuk kedai minum lah, where all the gypsy
hang out and minum-minum kan. And then this one, sana tak ada pipe, air pipe. So ada macam setinggan kat sini ya, satu pipe air ni semua orang pergi collect water. So macam keadaan ni ya. Dan I meet the kids. Ini budak-budak yang saya kerja dalam target group lah, yang group yang saya nak collaborate tu, children. And then saya sebagai seorang hardworking teacher, saya keluarkan satu metodologi dengan day 1 apa kita nak buat lah, day 2 apa kita nak buat. Tapi ke atas saya tulis decontextualize, did not apply to community. Maksudnya saya tak faham apa keperluan community, apa sebenarnya yang penting untuk mereka. Saya sebagai orang luar masuk dengan satu konsep sebagai cikgu, apa yang kita nak buat dan nak buat ini. Dalam 2-3 hari semua metodologi ini saya buang kerana tak ada berkaitan, ya, tak boleh diguna. Budak suka main saja. So nak menari lah, nak main bola sepak, nak main drum, permainan lah. So so kena ambil masa sikit lah untuk menerima saya. Pada mulanya hari 1 dan kedua kita jalan macam explore the town lah. Mereka nak menerangkan, oh ini tempat ini, tempat ini, tempat minum, ini tempat yang kita suka main. So the children lah tentang kawasan mereka. So I was walking with them, and then satu fat mak dia datang, dia tarik anak dia dari kumpulan kita ni, sepak dia sampai dia menangis and say jangan campur dengan orang ini. So dalam tiap-tiap community mesti ada puak-puak. So bila orang kata saya kerja dalam community, saya selalu kenapa singular, kenapa community bukan communities, because tiap-tiap community mesti ada kepecahan. Saya tak ngam dengan dia lah kerana dia misalnya kat Penang, orang Melayu, Muslim Melayu tak campur dengan mamak, atau mamak tak campur dengan Indian Muslim yang tak anggap mereka sebagai Melayu, sebagai sendiri sebagai Melayu. So kalau you tengok orang Indian Muslim kat Penang, waktu raya mereka pakai kuta, tak pakai baju Melayu, tapi orang mamak pakai baju Melayu. So all these things all happen within communities, you see. So so we just started to play. Tiap-tiap hari main football, main drum lah. Mereka suka main drum, and then main drum kita semua menari. So macam tu aja. So we took a lot of recording of all these things. So saya bertanya, kenapa budak ni seronok sangat? Rumah-rumah tiap-tiap hari satu rumah habis, satu rumah diruntuh. So there was so much joy within the children. I tak boleh nak sentuh isu sosial because waktu tu saya tak faham, you know, kenapa mereka. So satu hari satu budak datang, dia kata, oh saya lambat kerana kena pindah rumah. Saya kenapa pindah? Saya duduk dengan aunty sekarang kerana rumah baru dia runtuh. So this was the situation I was in. And then okay, then saya dapat NGO tanya saya, kenapa you selalu main saja, you tak sentuh tentang isu, bukan sentuh dengan isu yang teruk sangat untuk community ni. So okay, kita cuba. So budak-budak ni buat interview dengan community leader lah. So macam imam, so budak Murad ke nama dia, interview imam, and then we interview, and then Syukri tu dia ketua untuk Head Residents Association. So interview tentang isu sosial, isu masalah kenapa rumah mereka dah habis, totally flat, and then mana mereka nak pergi, you know, how do they feel. So also the children were asking all these questions. So kita dah buat rakaman video. Tapi akhirnya saya tak gunakan, buangkan semua video ni because saya rasa ni tak ikhlas.
saya rasa macam saya menggunakan kanak-kanak untuk isu yang mungkin saya nak sentuh, mungkin NGO nak sentuh, tapi bukan isu mereka. Okay. Isu yang untuk mereka adalah kita main dengan plasticine. So waktu kita main dengan plasticine, saya minta tiap-tiap budak membuat satu figure dan satu benda yang bukan figure. So one figure and one non-figure. So non-figure tu mungkin bunga ke, rumah ke, apa-apa lah. Dan figure tu mungkin orang, binatang, terpulangkan mereka. Okay. So maybe we can see the video. It's a very short thing. Actually, it was put up on internet. So kita boleh masuk internet tengok video tu. Boleh lah. Oh, actually, sekarang nak tunjuk video tu sikit. I thought it'd be interesting to show you. Okeylah, tak apa. Tak sempat. So anyway, video tu kita buat yang bahagian video tu. What I did was, bila dah habis dengan figure, dengan objek, kita letak di meja, and then ambil giliran. So budak pertama, kanak-kanak pertama datang ambil satu objek yang bukan yang dia buat, satu figure yang bukan dari dia lah, and then dia mula cerita. So 2-3 line, and then okay, kita keluarkan objek tu, and then the next child will come in and say, okay, continue cerita tu dengan objek lain atau figure lain. So kita buat satu cerita yang very interesting. Cerita tu jadi macam ni. Okay. Mula-mula ada Romeo dan Juliet. Okay. Dan mereka terjumpa satu bunga rose, and then they fell in love, dan kahwin lah. And then mereka naik satu boat pergi satu pulau, and then dari dalam pulau tu terjumpa satu anjing yang ganas, chasing them, and then Superman turun to save them, and then Superman bawa mereka pergi ke satu tempat lain, and then kat tempat lain tu pun ada banyak benda lah. Anyway, semua akhirnya duduk dalam satu rumah. Binatang ke, bunga ke, Superman ke, Superman pun ada super dog. So ada yang buat super dog. So super dog pun duduk dalam rumah tu, and then tikus dengan I think tikus kahwin dengan kucing, lepas tu ada satu anak baru. So anything can happen untuk budak rumah. So semua akhirnya masuk dalam satu rumah, live happily ever after. Yang itulah cerita mereka yang direka oleh budak-budak kanak-kanak. So it was such a moving story, you see. And then the other one which I can show you, which really made me change my mind, is yang ini dalam internet. Bahagian ini, satu bahagian kecil aja ni. Nazim assistant saya, kawan baik Nazim saya. Dia Nazim Esa. We work a lot together dulu. Sorry lah, jumlah ini.
So itu tentang seks. Yavru aldığım zaman çok söylüyorum. Yumurtadan çıktıkları zaman yine el uçuyorum. Kuşlar gibi uçuyorum. Uçurtmaları da çok seviyorum. Onlar gibi. Hep böyle uçurtma için ağlarım. Küçükken babam bana çok büyük uçurtma yaptı. Ve babam beni uçurtmama bağladı. 2-3 kişi beni tutuyorlardı. Uçtum, yıldızlara çok yaklaştım. Tam aya çarparken babamlar beni aşağı çekti. Çekti. Animator ni lazim lah. Tapi set tu diteka oleh budak. Soalannya benda ni ditunjukkan mana? Istanbul. Istanbul mana? Okay. So, apa yang kita dapat dari ini? So, bahagian ni tunjuk satu budak, Joshkun lah nama dia. Dia selalu, dia banyak burung dia simpan kat rumah dia. And then, bila dia ceritakan ini, dia betul-betul percaya dia pernah terbang. And then he always tell the same story that I've flown. Saya dah terbang dekat bulan, tapi bapak saya tarik saya turun. So there's always a sense of nak lepaskan diri, nak fly somewhere, and then they cannot fly. So the whole experience was very intense sangat, because there was so much joy, so much happiness, and so much destruction. So that's why I say sempadan di antara beauty dengan terror. It's very thin line between beauty and terror. Macam Damien Hirst kata, when the Twin Towers collapse in New York City, so dia buat statement, it was one of the most beautiful events I've seen. And then kena hantam lah, that he wasn't saying the right thing. Tapi kalau you tengok video bangunan tu jatuh, it's actually quite beautiful. Atau you tengok atomic bomb explode, it's a very beautiful thing, you see. So that thing is always very very susah nak pecahkan, you know, beauty and terror. So this was my experience. So okay, balik pada Oh, boleh escape juga. okay. So masalah ni, saya buat seni agak dipanggil seni sosial lah, dalam kawasan macam ni. Apa tujuan seni ni? Akhirnya kehidupan mereka hampir juga, I mean in the sense it's
So tiap-tiap hari saya tengok benda macam ni. So until the end, sampai tempat yang kira yang 3 kanak-kanak ni, yang itu tempat kita kerja. Yang kita lepak, buat performance, dan bilik belah kiri ni yang kita yang tu catatan drawing tu atas dinding, yang kita budak-budak yang kita collaborate tu semua buat. And then day by day everything is destroyed. And I'm making art, and I'm supposed to be a socially engaged artist. It's very disturbing. Sekarang tahun 15, I just went back to the community, and this is what has happened. Middle class housing, condo lah semua. Sampai ada park wire kat sini dengan daun-daun anggur yang plastik lekat ke sana. Sini semua plastik. So you ask yourself these questions. Is it a failure? Is my art project a failure or success? Is there harm? So pertama kali saya tanya pada sendiri, orang yang suka buat community project masuk dalam community dengan niat yang bagus, niat yang baik, kata motivasi dia baik. I want to do good. Saya nak buat baik. Pada saya, masa tu saya rasa yang penting sekali bukan nak buat baik. Bila saya masuk dalam community, harap saya jangan buat buruk. I think that's more important to me. Because I think it's too easy to say saya nak buat baik. It's more difficult to tanya sendiri, boleh ke saya buat buruk dalam community? Kalau saya ganggu mereka, mereka tak perlu saya masuk. Saya yang nak masuk. Saya nak untuk keperluan sendiri, untuk jiwa seni ke, untuk ego ke, apa-apa sajalah. Ataupun mungkin ada niat yang baik, betul, niat yang ikhlas. So then I separated art from activism, and that's when I separate both lah. So itu kisahnya, separation between art and activism. Tapi bila you diundang untuk Istanbul Biennale aja, itu memang kita tahu itu adalah jemputan untuk artis. So bila you kata you buat benda tadi not as an artist but that's for merely activism punya seni, macam mana you nak? Bukan, memang tu I pergi sana sebagai artis, tapi waktu tu atau sampai waktu sekarang, zaman ni social engagement, art and social engagement tu menjadi satu buzzword lah, inting lah, trending benda. But I have been doing social things all the time. So bila I pergi ni, pengalaman dari projek ini membagi saya kesedaran that there is no necessity, because there is so much beauty to work with the children. Why do I need to put social issues inside? Okay, so NGO tu marah dengan saya, but the community was very happy because bila imam tengok video tu, dia kata dia tak pernah tengok budak-budak dari kampung tu menjadi confident dan seronok, confident about their own being. So bila imam tu kata macam tu, I pun rasa okay lah. So aesthetic is not a bad thing. So that's when I separated art from politics. And then sekarang macam bila I kerja dalam seni, walaupun seni tu mungkin ada benda sosial, saya tak mainkan isu politik atau sosial sangat. Itu hanya benih. Akhirnya estetik penting untuk saya. And then when I work in politics and activism, orang semua tak tahu saya seorang seniman. Mereka tahu saya seorang politik. So that's when I separate. I know ramai tak suka. Waktu saya buat talk kat MDA, adalah spy kroni saya yang ambil screen capture dari perbincangan Facebook, hantar pada saya, kena hantam
because aku kata estetik penting. So ada orang yang panggil I tak ikhlas lah kerana saya kata estetik tu penting. So kena hantar banyak lah dalam Facebook. Ada apa-apa soalan tak antara ni? Anyone want to ask? Ramai bekas anak murid ni. Takut. Mereka dah tahu dah boring lah. Berapa kali mereka dah dengar. Saya tanya sikit lah. So, sebagai artis apa sebenarnya hak kita untuk intervene dalam masyarakat ni? Sebab kalau kita tengok bukan sahaja kerja-kerja yang berbentuk community art, tetapi even orang yang buat painting pun, saya nak sentuh sikit lah. Bayu dulu pun saya rasa pernah ditegur oleh kerana membuat isu-isu peperangan. Saya ingat dia masa tu, kau pergi perang ke Bayu? Kau buat artwork installation pasal war kan? So orang question dia tu. Kau buat pasal kebuluran anak-anak, itu penderaan tu kan? Are you like intimately involved in the issue ataupun just nak guna untuk so macam mana kita nak make sure that Susah. keadaan kita ni tak boleh dipertikai lah. Maknanya kita boleh sebagai seorang seniman, apa role dia sebenarnya? Tinjauan saya, seniman tetap jadi seniman. So for me it's very simple. Tak perlu, kalau nak sentuh tentang isu sosial, just be careful. Okay, just be careful. Bukan tak boleh, just be careful. And then kedua ni, kalau you nak buat isu sosial ke dalam seni, jangan mementingkan isu sosial saja atau cara sosial saja, tapi estetik penting juga. Because macam kata tadi kan, you kerja dalam gelanggang seni, and then dalam gelanggang seni memang ada syarat-syarat, ciri-ciri seni atau peraturan seni lah. So main dengan itu juga sebagai seorang seniman. So that's all I believe in. And then when I'm in politics, I gunakan seni sebagai pengurus untuk designer membuat risalah. So I use my so-called artistic sense to kerja lah dengan orang designer ke atau siapa. So sebagai seorang pengurus, sebagai seorang aktivis politik, saya tak cakap tentang seni. No, I don't percaya untuk saya lah. So ramai tak suka macam tu. Saya pernah dikritikkan kerana ramai kata, I think Cihau also said, macam mana you nak pisahkan seni dengan sosial? Pada saya boleh lah. Walaupun benih projek tu dari masyarakat, tapi akhirnya kena menyampaikan sesuatu yang menarik hati orang dengan estetik, dengan penyampaian, dengan instalasi, cara yang you menyampai objek tu lah, atau projek tu. So maybe I should talk about another project at this point. So untuk Sulu Gule dan projek di Istanbul, yang you tengok ni, there's something so beautiful about the stories of the children, animation of the children, the joy of the children. Baru ni tahun lepas, satu tahun ulang alik, saya kerja dengan community ummah di satu bandar kecil Folkestone kat UK. So saya dijemput untuk Creative Foundation dan Roger D. Hans Foundation untuk membuat satu projek. And then bila I pergi ke sana, mereka tahu I suka kerja dengan community. Dan waktu tu kat sana pun ada community rumah. So mereka
minta jika ada minat kerja dengan komuniti Roma. Tapi bila saya pergi sana, saya sedar juga ada komuniti Muslim. And then there are about 200 plus Muslims in the community, dan ada satu masjid, tapi semua orang tak tahu masjid yang bangunan tu masjid sebenarnya, kerana bangunan tu dalam kawasan kilang dan bengkel kereta, industrial area, and then dalam kawasan tak macam masjid langsung lah. So anyway, hari tu mereka pun tak kenal sangat community Muslim tu. So hari Jumaat lepas solat, saya teruslah pergi masjid solat Jumaat kan. And then everybody was outside. Then I tanya people kat luar, imam ada tak? Saya boleh jumpa imam, nak cakap dengan dia sikit. So I dapat jumpa imam awal and orang Bangladesh, and then keturunan Bangladesh tapi sekarang dah duduk di UK lah. Then I explain lah minat saya nak kerja dengan community, and then saya tunjuk satu slide image yang dari dulu yang saya pernah kerja lah dengan community Muslim kat China. Bukan dengan community Muslim, saya kerja tentang, saya buat satu projek tentang minaret lah, menara. So imam tu kata, okay, saya buat appointment lusa lah, hari Ahad, you main sini. Kita panggil grup macam jawatan kuasa masjid lah datang untuk perbincangan. So okay, so Sunday I went back and then I suggested the idea. Then they say, kalau you nak, okay, we will support your idea. So I worked with them for a while, and then ulang alik lah cakap, and then kena buat proposal untuk foundation. And saya kata, saya tak boleh janji, saya berminat, tapi akhirnya duit tu akan datang dari foundation, approval tu akan datang dari foundation. And then so I started working with them, and then I'll just show the project, dan senang nak faham. Prior to that, you also did the minaret in China kan? So ni kira macam projek yang kesinambungan daripada projek itulah. Ya. Is it? Tapi konteks dia lain. Nanti aku tunjuk. Slow lah, dia upload. So yang dekat China tu, dia berbentuk begini. Kalau contohlah membuat construction yang sangat besar di bangunan mall, di museum. So bila malam hari dia dari jauh dah nampak bentuk kubah macam seakan-akan masjid kan. So yang di Folkestone ni pun begitu juga, material sama ya macam? Hampir sama. Hampir sama. Dan punya outlook pun hampir sama. Okay. Baiklah, home kena buat laju sikit wifi. Okay. So when I went there, this is the community. Tengok bengkel-bengkel yang dah tutup. Bangunan belah kiri tu flat, ada 4 flat atau 5 flat. 4 keluarga Roma, 1 keluarga Czechoslovakia. Yang tengah sebelah tu masjid. Lepas tu semua bengkel yang dah tutup. So that's a masjid lah. So yang kat bawah ni semua research yang saya buat. Demografi, saya suka lah macam statistics ya. Orang politik suka statistics. So I went through statistics of the area and all that. And then I go through documents, study reports, history, data analysis semua. And then 1 bulan ke sana, hampir tiap-tiap hari lah. Solat Jumaat saya mesti pergi ke masjid, sembang dengan orang, dan maghrib saya pergi. So I started to get to know the community slowly.
and then develop trust, and itu awal lah, imam awal, dan kita dah jadi macam best friend. Kita pergi swimming together, we go to the gym together, and then dia suka masak orang makanan Bangladesh, and then we eat lah chapati together and all that. So I started to know the community, and then I made a proposal, meetings and briefing. So I pun buat taklimat kat masjid. And then yang belah kiri ni dengan jawatan kuasa masjid. Apa ni? Kena kerja dengan apa ni? Land registry jugalah, dapat dengan council permission all that. So I start drawing plans, proposal. So these are proposal untuk masjid, instalasi ya, so-called, or social intervention, apa-apalah saja. And then we started building. So dapat approval akhirnya dari foundation, and then we started building the structure. Nah, ini testing saja dengan light. So malam kita pakai light. Test number 2, test number 3. Okay, and then yang ini masjid punya Facebook. So mereka bangga sangat dengan projek ini. Okay. So we come back to the same issue. Waktu kita buat testing, perkara racist happen. Seorang yang mabuk, racist, di sebelah jalan started shouting at us. Orang Muslim ni responsible for all the bombing, screaming, macam tu lah. Kita kena halaukan orang Muslim and all that. Then dia lari dari jalan atas sampai ke bawah dekat masjid, and then dia bogelkan sendiri, and then attacking people nak masuk masjid. So dia ingat saya orang Muslim juga, because waktu tu waktu maghrib, so everybody was outside. So saya minta semua muslimin semua masuk dalam masjid. So I had to deal with him alone. So he started attacking me. So nasib baik I quite fit, so I fight him lah.